sesi 2021-2022 berikrar akan menjalankan tugas dengan penuh tanggung jawab sebagaimana yang diamanahkan. Kami juga akan bekerjasama dengan pihak pentadbiran demi memajukan dan menjaga nama baik IPG Kampus Ipoh, menjunjung etika keluhuran, merealisasikan falsafah pendidikan guru dan falsafah pendidikan negara. Dengan itu kami akan memberi komitmen dengan setiap tugas yang diberikan.